Ular. Di. Iku lintah. Ular. Lintah. Gundi. Kucing ah. Ular. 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 Ular, iya. Ular cuy. Ular, bukan cacing ini. Kecil ini. Sayangnya kena cangkul tangan ya. Di, dia kan jelon-jelon lidah. Di bawah lidah. Emang jelon-jelon na lidah. Ular tanah, enggak tahu jenis apa. Anu ini budul. Nak cangkul, maaf ya. Aduh, kayak sengaja gue ngeri. Nah, itu. Loh. Dek injulun-julun lidah. Ini ular, bukan cacing. Kalau cacing nggak gini ya. Ini ular. Saya lepasin aja. Kasihan.